Alhamdulillah, alhamdulillah hari ini merupakan hari yang sangat-sangat baik di mana bulan Rabiul Awal ini seperti biasa di hari Sabtu kita nak mempelajari Al-Quran dan sebelum kita nak pergi kepada guru kita dan sahabat sahabat usrah kita, saya nak raikan juga para penonton untuk jangan lupa share di Facebook kita dan juga sekarang ni kita bersiaran secara langsung juga di TikTok. Ah kita nak meraikan ibu-ibu, ayah-ayah dan kita nak meraikan juga anak-anak muda yang sedang begitu aktif di TikTok ni membuat satu konten-konten di TikTok. Inilah masanya untuk kita tangkap layar dan kongsikan di TikTok agar ramai yang dapat manfaat pada hari ini insyaAllah. Dan antaranya kita nak raikan sahabat-sahabat kita di Facebook antaranya Rozi Muhammad, kemudian kita ada banyak sebenarnya rakan-rakan usra kita yang hadir hari ini. Alhamdulillah teruskan kongsi sebab apa topik yang kita ataupun ilmu yang kita nak pelajari hari ini adalah berkaitan idgham ma'al-ghunna. Kalau zaman-zaman sekolah dulu, mungkin boleh komen di Facebook. Antara banyak-banyak tajwid, mana nama yang paling senang ingat? Ah, ma'al-ghunna, ma'al-ghunna. Maknanya ialah tu. Masya Allah. Dan uh, pastinya, topik dan ayat yang kita akan bacakan hari ini adalah daripada Surah An-Nisa, ayat keempat. Insya Allah. Namun sebelum itu, kepada para penonton, kalau nak buat uh, cek bacaan sama-sama, boleh hubungi kami di talian 032276. 0144 sekali lagi 0322760144 dan kita nak uh, raikan sahabat-sahabat kita pastinya kita nak raikan dulu guru kita iaitu al fadhila ustazah aina rabiha abdul rafar merupakan guru profesional Kaida Azdan. Assalamualaikum Waalaikumsalam Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi sebenarnya sebelum live Ustazah dah kata dah uh, bersiap sedia ya, sebab hari ini kemungkinan Ustazah akan lebih detail untuk nak check bacaan kita. Jadi rakan-rakan usrah kita pun daripada ada muka make dah jadi pucat kembali. Itu masalah saya. Masya Allah. Tapi jangan risau. Tapi sebenarnya belajar kena macam tu Ustazah dia kena ada satu bukan perasaan takut tapi supaya kita lebih fokus uh, bila nak belajar. Kalau tak kita akan ambil sambil lewa kan. Dan uh, bersama dengan kita, kita buka bukan saja berdua, ada bersama dengan rakan usrah kita daripada uh, Taman Sutra Kajang. Ah, bersama dengan kita Puan Azlinda Ibrahim. Ah, Masya Allah. Dan bersama dengan kita juga Puan Nur Hashimah Hanbali. Ah, bersama kita juga Puan Azira Samsudin. Ah, Puan Nur Afifah Muhammad Isa. Kemudian Puan Ida Shazrina Ibrahim dan juga Puan Rosana Ismail, masya Allah. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kita. Katanya ini daripada uh, apa sahabat-sahabat jiran. Ustaz apa? Ustaz Bakhtia. Ah, masya Allah, besar. Uh, uh, besar Ustaz punya uh, peninggalannya Masya Allah membawakan kita dalam sehat Assalamualaikum ini Untuk kita nak belajar Al-Quran sama-sama Dan ayat yang kita nak belajar pada hari ini Adalah daripada petikan surah An-Nisa ayat keempat Saya bacakan terjemahnya insya Allah A'udzubillahiminasyaitanirajim Maksudnya Dan berikanlah kepada perempuan-perempuan itu Mas kawin-mas kawin mereka sebagai pemberian yang wajib Kemudian, jika mereka dengan suka hatinya memberikan kepada kamu sebahagian daripada mas kawinnya, maka makanlah, yakni gunakanlah pemberian yang halal itu sebagai nikmat yang lazat, lagi baik kesudahannya. Sadaqallahul azim. Jadi, sebagai pembukaan, mungkin Ustazah boleh kongsikan sedikit daripada petikan ayat ini dan boleh bagi pencerahan, mukaddimah tentang topik kita hari ini iaitu idram maal InsyaAllah. Okey. Terima kasih kepada pengacara kita. Ha Yang sentiasa bersedia masya-Allah Okey. Jadi uh, kita akan bacakan ayat yang keempat surah An-Nisa pada muka surat 77. Okey, insya-Allah. A'udzubillahi <tuh> minasy-syaitonir-rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. {وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً فَإِنْ طبنا <tibna> لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا صدق الله العظيم. اوكي الحمد لله. Okay, kalau kita tengok dekat sini yang pertama sekali kita potonglah masuk bacaan potong tu adalah kalau kita perasan fa'in tibana lakum an shay'in minhu yang terakhir tu dia panjang sedikit. nampak pendek tapi dia harokat, dia panjang kat hani amadi kalau kita tidak Uh, potong siap-siap. Maksudnya -siap. ha, kita tidak berhenti. Ha, nanti di hujung-hujung dia akan jadi semput. Ha, macam tadi itulah. Bila make up tengok macam tak ada make up dah. Uh, ha, pucat. Okay. Jadi uh, yang pertama yang itu. Okay, yang kedua kita nak tengok topik yang kita tekankan pada hari ini. Iaitu idram ma'al gunnah yang mana dia sangat sebati dah sebenarnya dalam uh, kehidupan kita. Daripada kecil sampai ke besar, saya rasa idrama Al-Runah ni antara yang topik yang famous jugalah. Runah-runah ni famous. Ah, bila dah tanya pasal Syafawi, dah diam. Bak-bak <laughs> ah, runah ni, insyaAllah. Insya okay, cuma hari ni kita akan tengoklah. Apa itu idrama Al-Runah? contoh yang berada di dalam ayat empat yang dibaca sebentar tadi adalah pada satu tempat sahajalah. Iaitu, fa'in tibna lakum an syai'im min. Ha, cuba tengok. Syai'im min. Ha, jumpa tak? Ha, jumpa eh. Fa'in tibna lakum an syai'im min. Okey, apakah idram al-runah ni? Iaitu, Nun mati ataupun tanwin dia bertemu antara empat huruf. Ha kalau kat dalam ayat yang kita baca tanwin bertemu dengan huruf mim immin. Nampak? Okey dan dia ada tiga lagi yang lain iaitu ya, waw dan juga nun. Okey cara mudah untuk kita faham, ha ada orang sebut yauman, ada orang sebut menu sebab oh. mim ya nun wow menu ah oh. ha, yauman sebab ya wow mim nun ah ha, saya daripada dulu yauman lah ha, tapi bila dah banyak-banyak-banyak uh, ni ada orang kata susah saya ingat senang kalau pergi restoran tu mula-mula sekali kita cari menu oh. ha, menu kan kita macam mm, kan bila tengok ha. mm okay. oh, so dia ada insyaAllah. kaitan dia kenapa kenapa ada kaitan dia sebab Al-Gunnah bermaksud idgham Maksud dia Memasuk. masuk. Okey, lagi sekali saya ulang eh. Hmm. Idgham maksud dia masuk. Memasukkan. Ma'a maksud dia dengan, maksud dia bersama. Okey, gunnah maksud dia dengung. Sebab itu kalau kita tengok ayat tadi dia masuk syai'im dia masuk pada huruf mim tu. Ha, pada huruf mim tu. Dan kita kena ma'a tadi, runnah. Bersama dengan dengung. Sebab itulah kita kena dengung. Syai'im min. Ha, bila kita sebut dengung, dia jadi dua harokat. So, kena dengung dengan dua harokat. So, insyaAllah nanti kita tengok uh, lebih lanjutlah ha, berkenaan tentang nun mati ataupun tanwin tak seladi kalau mengikut penulisan dia bertemu dengan empat huruf iaitu ya waw mim no. dan juga nun no, insyaallah Musa saya yang yang <coughs> yang bagi tips yang menu tu generasi umur kita kah ataupun generasi lebih so, faham eh oh, oh, kan wala uh, tak terfikir pula menu on oh, oh. yang tu ada juga daripada guru kita sendiri oh, ah, muda muda-mudalah maksudnya oh muda-muda muda, -muda. muda pada saya lagi Patutlah ha. sebab <laughs> macam kalau zaman zaman saya dulu pun macam <laughs> sama lah ya warming nun itu cara kita Ayah. faham lah. Betul. Ha, ini maksudnya kelebihan anak muda sekarang ni. Kadang-kadang kreativiti mereka tu hmm. boleh dimanfaatkan untuk supaya kita lebih mudah nak hafal dan faham Betul. tajuk kita ni insya-Allah. Dan uh, saya sebenarnya terhibur sikit sebab ada ternampak satu komen di Facebook ni. Uh, dia kata Assalamualaikum sabah khair uh, Kak Hazoni Helmi AKA Fatimah. Dia sebut pula nama watak. Dia <laughs> oh. sebut aku sebelum ni masya-Allah. Tapi hari ini bukan Fatimah. Hari ini kita Hazoni Helmi bersama dengan kita Ustazah Aina. Dan juga sahabat-sahabat kita untuk kita membaca surah al ayat keempat ini. Dan saya lagi sekali nak meraihkan kepada mereka kalau nak cek bacaan, boleh hubungi di talian 0322760144. Sekali lagi, 0322760144. 0144. Mungkin ada di antara kita yang uh, mungkin bersama dengan ahli keluarga, anak-beranak dan sebagainya nak cek bacaan kita ni betul ataupun tidak, boleh buat panggilan bersama insyaAllah. Dan uh, disebabkan itu, bismillahirrahmanirrahim, kita mungkin akan memulakan sesi cek bacaan. Ya, semua menunduk ke bawah sama lah. Saya macam tu juga. Tiba-tiba rasa kiblat dekat bawah je. Jadi mungkin kita dah raikan daripada, orang kata berkatnya daripada kanan lah kan Ustazah. Daripada hujan sana insyaAllah. Ya, daripada, kanan. daripada kanan. Biasa, Biasa kanan. kalau hari ha. tu, uh, last kali pengacara. Allah so adakah Allah. hari ini permulaan tu Ah, Azwani, Permulaannya <laughs> kita akan pergi sana. Ya. Okay, kita ada lah saja. dulu daripada yang pertama Insya Allah. Bismillah. A'udhu billahi minas <coughs> syaitanir rajim. Wa atun nisa'a sadaqatihinna nihlah. Ulang lagi sekali. Wa atun nisa' asadqatihinna nihla. Okay, asadu ko, baris asadu Wa atun nisa'

Okay, yang pertama sekali, uh, bacaan kita panggil tertib lah. Macam dia dah sedia dah. Dia tahu dah. Ah, Okey. ini kali ke berapa ni? Dua kan sini? Ke berapa dah? Ketiga. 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 Uh, dengan saya macam dua kali kan? Yes. Uh, betul lah tu. Okey. So, Alhamdulillah dia dah... Uh, yes, dah sebati. Pro. <laughs> uh, dah pro. dah pro. Okey, Alhamdulillah. Okay, yang pertama sekali... Um, mm, Kesilapan baris lah ha, uh, saya sebut ni Sebenarnya kita tahu. Ha, sebenarnya kita tahu. Namun apabila kita baca, ha, itu yang kadang-kadang berlaku. Jadi seronok bila kita baca, ada orang yang turut menyemak bacaan kita. Tak kisahlah, tak semestinya uh, dia digelar ustaz-ustazah baru boleh mendengar bacaan kita. Tidak. Ha, maksudnya, bila dekat rumah tu, mengaji bersama keluarga kan. Ha, bila ahli keluarga kita tu baca... Ha, janganlah kita duduk senonong macam ni. Ha, kita tengoklah sekali. Kadang-kadang baris tu kita kenal kan. Ha, so kita bantu dia lah. Okay, itu yang pertama. Uh, dan kalau kita nampak tersilap, kita ulang balik. Ha, itu je. Kita ulang balik, betulkan balik. Okey, yang kedua. Uh, kita tengok dari segi ayat yang keempat hujung tu. Hani Amari'ah. Am Okey, kalau kita tengok hujung tu ada Hamzah yang bertanwin dan ada alif. Okey, dekat situ lah kan. Ha, dah tahu dah. Ha, kita kita bagi yang belah sini dulu jawab. Ha, belah kiri saya dulu jawab. Okey, apa hukum dekat situ? Ha, belah kiri saya. Ha, sila jawab. Ha, apa hukum A dekat hujung tu? Nah, ha, A hujung. Bila kita berhenti tu apa hukum dia? Oh, slow je kan? Ah. <laughs> Betul lah tu. <laughs> mak iwat. saya tolong kuatkan kan? Ah. Mak iwat. Okey. Belah kanan. Apakah cara dia nak baca mak iwat ni? Ah, confident. Nak ulang boleh tak? <laughs> Betul lah tu. Ah. Okey, berhenti dengan dua harokat. Aduh, kelakor pula rasanya. Ah. Dah jawab. Lepas tu, A. Ah. Ah. Okey. So, uh, Maria di hujung itu adalah Mak Iwat. Uh, Mak Iwat. dan kita kena berhenti dengan dua harokat. Kenapa saya mention dekat sini, kadang-kadang orang dah tahu dah kat situ kena baca A. Ah. Namun dipendekkan jadi A. Ah. Maria kena dua harokat. jangan terlalu cepat mari hmm. ah, dia jadi tak cukup sebab maiwat tu apa maksud iwat tu dia ganti tanwin tu dia ganti satu dia gantikan dia tukar ataupun dia ganti menjadi dua harakat hmm. a ah, maksud bukan satu dua mari dua harakat kan kita buat sama-sama dekat mari a Ri tu empat atau lima Kita ambil empat lah okay. Satu, dua, mula Mari ah uh, oh, gitu nah, ok InsyaAllah InsyaAllah hmm. Baik, maknanya di sini kita boleh belajar yang ialah betul kadang-kadang bila baca Al-Quran kita macam baca sekali lalu panjang terlupa yang hujung tu sebenarnya ada hak dia yang kita kena baca. Dan disebabkan itu juga ada juga di sepada sahabat-sahabat kita di Facebook tolong menjawab juga dia kata panjang dua harakat. Oh masya-Allah <laughs> ni maksudnya pelajar yang fokus alhamdulillah. Dan seterusnya kita nak meraikan rakan usra kita seterusnya untuk bacakan. Mungkin boleh kongsikan nama juga. Ah sebab kita pun nak tahu siapa yang bacanya. Silakan. Assalamualaikum. Saya Azira dari Taman Sutera Kajang. Masya-Allah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً فَإِنْ قِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا Faquluhu hani amari am Okey cuba so, ulang dekat fakulu lain sekali ni Fakuluhu hani Sadaqallah. Sadaqallahul azim. Okey, alhamdulillah. Ha, uh, terima kasih. Okey, yang uh, pertama sekali ni uh, saya seulang tu uh, sebabnya kadang-kadang ha ha tu ada uh, terlebih angin. Kadang-kadang ada juga Fakuluhu hani hmm. ha, Patutnya ha je Fakuluhu hani Hani ha, ha, ha yang simple ni dia biasa je. Ha, tak perlu kita terlalu uh, menekan supaya dia terkeluar angin yang banyak. Ha, biasanya begitulah. Okey. Ha, apa yang kita boleh tambah cantikkan lagi. Dari segi kita panggil. Dengung dia tu. Pada. Ifa hakiki. Ha, ifa hakiki ni antara yang mencabar jugalah. Ifa hakiki kat dalam ni sangat banyak. Okey. Fa'inti tibnalakum. Nun bertemu dengan huruf ta itu pun ikhfa hakiki. Okey. An syai'in. Nun mati bertemu shin pun ikhfa hakiki. Nafsan fakulu. Ha, kalau ada yang sambung kat situ lah. Pun menjadi ikhfa hakiki. Okey. Dapat eh? Oh, tadi uh, idrama ada dua sebenarnya. Bukan ada satu. Hani am maria pun ada satu lagi kan. Senyap je semua. Ha, yo yo je. Ha. Okey, jadi saya nak uh, sebut sekejap dulu untuk ikhfa hakiki. Dia macam ni je. Ikhfa hakiki uh, sebelum ni kita dah banyak kali dah uh, kita panggil apa? Kita dah cover lah. Cuma kita sebut lagi lah. Okey, ikhfa hakiki bermaksud kita dengung tu, kita samar-samar menyebut. Maksudnya nun mati kita tidak sebut dia sebagai nun betul dan untuk huruf selepas dia tu kita kena standby. Ha, maksudnya tidaklah bulat masuk terus, tidak. Sebab tu dia panggil sama-sama. Okey, jadi saya bagi dua je tips. Bila huruf yang nipis, kita dengung tu bunyi nipis juga. Bila huruf Selepas ikhfa hakiki, huruf nun mati ataupun tanwin itu bertemu dengan huruf yang tebal, maka kita pun dengung bunyi dia tebal juga. Sebab apa? Bukan sengaja kita tebal atau nipis kan? Tapi sebab kita nak pergi kepada makhraj dia. Contoh saya bagi satu fa'il ha, tib fa'il tib. Ah, tu tebal. Ha jadi kita dah standby jadi dia automatik dia jadi tebal. Ha wallahualam. Hmm, hmm insya-Allah jazakumullahu khairan kathiran kepada ustazah atas konsinyer dan pastinya ada banyak lagi yang kita nak belajar lebih lanjut dan kita nak raikan juga pemanggil kita selepas ini dan sebelum itu saya nak ingatkan siapa yang nak cek bacaan boleh hubungi kami di talian 0322760144 0322760144 insyaallah kami tak sabar nak raikan pendengar daripada ataupun penonton TV Al-Hijaz selepas ini kita nak berehat dulu jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini insyaallah Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah kembali lagi kita dalam Assalamualaikum di mana hari ini setiap hari Sabtu kita akan ada sesi slot mengaji untuk kita pelajari al-Quran sama-sama memperbaiki secara langsung dan terus secara interaktif di dalam apa tu rancangan ini insya-Allah dan alhamdulillah sebelum kita berehat tadi saya kata teringin nak dengar daripada pemanggil kita untuk buat chat bacaan kan. Alhamdulillah kita dah ada pemanggil yang pertama bersama dengan kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Masya Allah. Siapa di sana? Saya Fatimah Dahman daripada Alok Tak Kedah. Masya Allah. Boleh silakan dengan bacaannya? Ya, Insya Allah. Silakan. Saya tengok skrin. Silakan. السلام عليكم السلام <تذا> ورحمة الله سلام سيلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله هاتوا النساء صدقاتهن نحله فإن طبنا لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا صدق الله Terima kasih Ustazah. Sama-sama. Masya-Allah. Okey, alhamdulillah. Ha, Puan Fatimah ni antara yang dah biasa ni. Ha. Oh. Orang, orang tengah tu kata so'mo ada. Oh, ha, Sokmur ada so'mo. Ha, Alhamdulillah. Okey. Jadi yang pertama sekarang ni. Uh, seronoklah dengar Puan Fatimah. Uh, dia akan baca dengan tenang lah. Uh, dengan tenang. Dan lagu dia tu memang uh, sedap. <laughs> Okey. Jadi kita tengok sama-sama. Ayat yang keempat surah An-Nisaq. <coughs> Uh, saya sebut lagi sekali lah ikhfa hakiki tu. Uh, tadi dah cantik dah. Maksudnya saya dah dengar persediaan dah ke huruf ta. Okey, dah ke huruf ta. Uh, namun ada sedikit uh, ketebalan tu dia tak tak masuk sangat. Uh, fa'il fa'il beza tak? Fa'il fa'il hmm. dengar tak? Dengarkan. Ah, antara satu dan dua yang mana rasa-rasa betul? Ah, dengar tapi lupa dah tadi Zaza. Ah, ulang-ulang. Okey, lagi sekali eh. Antara satu dan dua yang mana lagi tepatlah? Fa'il, fa'il. Nombor dua. Nombor dua. Sebab apa? Dia macam dia sama-sama. Sama-sama, okey. Dan ada ketebalan tu lah. <tuk> ha, betul. <tuk> Semua teka yang kedua. Dekat rumah teka nombor berapa? Nombor tiga? Salah. <tuk> Haa, okey. Jadi, uh, itulah dia ifa kini kalau kita kesilapan tak cukup dengung, uh, dengung tak berapa jadi, itu sebenarnya kesilapan lahnul yang orang panggil. Uh, ni maksud dia tersembunyi ataupun kalau bahasa mudah kita kesilapan yang kecil lah. Nah, ha, adalah besar. Namun, ha, sampai bila nak ada kesilapan kecil? Betul. Ha, cuma kita kena tahu benda ni sebab ada orang yang uh, dia dia anxiety tau. Anxiety dia dia sangat risau, dia sangat uh, kita kata berdebar sampai kan bila dia nak mengaji tu sampai tak boleh. Ha, sebab dia rasa dia buat tu semua salah besar. Ha jadi Uh, kita faham ada beberapa boleh kata uh, ramai jugalah sebenarnya uh, yang nak mengaji ni dia takut salah yang menyebabkan last kali nak mengaji pun tak boleh ha jadi jangan kita terlalu rasa macam nak ngaji ni uh, semua salah salah besar tidak uh, dan kita sebagai orang yang kalau kita tahu janganlah memomokkan juga Orang yang baru nak belajar dengan eh, ini kau salah ni, salah ni, salah ni. Hmm. Kesian dia. So sekurang-kurangnya kita tahu salah besar yang mana, salah kecil yang mana. Okay, ini tips dia untuk kita nak baca Quran dengan cepat dan lebih baik. Mula-mula kita kenal diri kita. Kita ada banyak salah besar ke salah kecil. Bila kita dah trace benda tu, kita dah kesan. Kita betulkan yang besar dulu. Yang kecil ni, kalau ada salah, tak adalah abai. semua kita tak apa. Ha, kita betulkan yang besar dulu. Sebab yang besar ni akan merubah makna dan menyebabkan kesalahan besar. Nama pun besar. So, bila dah merubah makna, apa apa fungsinya kita baca Quran? Nah ha, macam tu. So kita betulkan yang besar dah dah macam okey, dah kita dah faham. Ha, kita fahamkan pula yang kecil yang kita silap ni. So selarilah kita betulkan sini, betulkan sini. Ha, jelas ke? Nah Itu antara yang tips-tips lah untuk kita tak nak terlalu serabut. Takkan dalam masa yang sama nak betulkan semua. Ha, so satu-satulah. Ha, Wallahualam. Alhamdulillah, terima kasih Ustazah sebab yelah kadang-kadang <coughs> ramai di antara kita rasa segan tu satu. Anxiety pun betul juga, betul. Sebab kerap saya dengar macam nak belajar mengaji tapi rasa macam kang nanti buat kesilapan tak apalah buat amalan lain amalan lain tu alhamdulillah tapi Quran ni kan <coughs> satu Uh, orang kata spiritual journey untuk kita bukan sebab Quran ni sebenarnya ayat yang diturunkan untuk kita daripada kisah-kisah tu supaya memberi peringatan kepada kita insya-Allah mudah-mudahan kita sentiasa benar-benar dengan Al-Quran dan Allah lancarkan lidah kita dengan bacaan yang tepat untuk membaca Al-Quran insya-Allah dan kita ada pemanggi seterusnya uh, semalam saya berada di Kuantan Pahang dan hari ini pemanggi kita pun daripada Kuantan Pahang juga InsyaAllah. iaitu puan Raudah Mutaliat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Baik adanya. Alhamdulillah. Terima kasih sebab menyokong Sama. dalam program ini. Alhamdulillah. InsyaAllah. Dah bersedia dengan bacaannya? InsyaAllah. Silakan. Uh, saya nak tanya. Uh, kalau kita nak wakaf syai'in ataupun nafsa. Uh, nafsa sebaiknya. Boleh? Ya. Yeah. Lepas itu kita terus saja. Ha, uh, terus saja. اوكي بالله من أوكي الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النساء صدقاتهن فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. كأولان فكلوه هنيئا Alhamdulillah. Okay, alhamdulillah, taniah. Terima kasih, Okey, Alhamdulillah. Okey, yang pertama sekarang ni uh, bagus eh. Uh, ada soalan yang untuk confirmation tu. Uh, good job. Okey, uh, apa yang kita boleh tengok sama-sama. Um, bila kita... Uh, macam tadi, Fakulu... Hani teruskan tertinggal satu perkataan maka dia berubah maksudlah. lah. Ha, namun bukan kita sengaja kan. Ha, bila kita perasan ataupun orang terperasan ulang baliklah fakulu hu hani. Okey. Uh, yang kedua, bila kita uh, berhenti pada maria uh, yang tadi dah elok dah. Tapi bila ulang tadi ialah bila kena ulang alamak salah kat mana kan. Okey. Jadi bila kita maria um, Tadi terdengar sedikit seperti mari uh, dia macam ada sedikit sahaja yang hujung tu macam ter kita hentak dia ha, bila hentak dia akan bunyi hamzah di belakang walaupun tak kuat sangat tapi dia macam ada mari a uh, sikit ha nak jadi macam mana tak nak bagi dia ada macam ada hamzah lagi dekat belakang tu cara dia kita lepaskan sahaja. A, A, A. Mari. A. Uh, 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 maksudnya A. Uh, bagi je dia lepas. Jangan ada hentakan di hujung lah. A. Uh, uh, yang tempat hmm. macam ni. Uh, banyak juga dan saya dah perasan dah biasanya Sejak negeri ni sebenarnya kita ada logat kita kan. Nah, tapi saya tak sebutlah lah biasa negeri mana. Okay. Cuma kalau saya, saya, perasan tu betul lah. Kadang-kadang sebab logat kita menyebabkan dia akan terkesan sedikit dalam bacaan Quran. Namun benda tu boleh digilap. kita gila lama-lama dia akan hilang lah sebab tak perasan kan selama ni. Ha, so mari uh, Ha, dua harokat dan kita berhenti dengan AA je. Tak perlu kita tekankan lagi di belakang lah. Ha, Wallahualam. Masya Allah. Terima kasih Ustazah. Dan Masya Allah bacaan dia pun... Puan tadi Masya Allah sangat-sangat Ya Allah saya tak tahu lah. Kalau saya nak kata term Taranum tak reti Tapi kalau dari segi sudut nyanyian tu Vibrato lenggok dia tu Masya Allah, Allah. Ha. Ha. Vibrato ha. Ha. Tapi itu je lah term-term tu Tapi kalau term Taranum tu Saya tak tahulah Masya Allah Baik seterusnya kita nak raikan uh, Pemanggi kita seterusnya Daripada kelate Iaitu Puan Esa Musa Assalamualaikum, Assalamualaikum. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat, Alhamdulillah. Hmm. selamat <laughs> pagi, Ustazah. Selamat pagi. Selamat pagi, Ustazah. <laughs> sila, sila. Masya Allah. Ha. <laughs>

طب لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا صدق الله العظيم الحمد لله sama-sama. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. wabarakatuh. Ha, Puan Isa wakil Tanah Merah ni. Ha kalau dulu kan, ha, saya waktu kecil-kecil. Hmm. Um, kan ada banyak dululah uh, dekat TV kan siaran begini uh -huh. yang boleh baca kan. Kalau naik naik kampung kita tu bangga oh dia wakil kita ni. Ha waktu kecil-kecil oh. ha. ada juga orang Tengganu contoh kan. Ha. So dia bersyukur lah ada wakil dalam ...kalangan uh, tempat kita. <laughs> Okey. Jadi apa yang kita boleh tengok sama-sama. <coughs> Menariklah tadi. Kadang-kadang uh, Allah buat hari ini itu... ...mesti ada sebab. Okey. Kalau tadi perasan tak... Uh, ...nak sambung bacaan. Namun tiba-tiba... ...alamak. Uh, tak lepas. Okey. Cara dia bila kita tak lepas macam tu, uh, ...wakaf ni dia ada banyaklah. Ha, uh hukum wakaf tu sendiri ada banyak. Ada yang terpaksa, ha, darurat kan, ada yang kita ikhtiar, ada yang harus, ada yang wajib dan sebagainya. Namun bila macam tadi, sebaiknya kita ambil, habiskan perkataan tu. Contoh tadi hani kan, ha, sebab tak sempat sangat dah, ambil sikit A belakang, hani A. Ha. Ha, sebab apa? Hani A tu adalah satu perkataan dia. Ha, macam contoh bahasa Melayu macam ni lah. Saya susun kasut. Hmm. Okay, saya susun kasut. Tiba-tiba kita berhenti saya susu. Hmm. Ataupun saya susu kasu. Uh, tak cukup tu. Hmm. Ha, saya susun kasut. Saya susun kasu. Ha, maksudnya begitu. Ha, tak habis ha, perkataan dia. So dia punya tips dia kadang-kadang memang kita boleh tahu sebenarnya itu adalah perkataan dia. Ha, kalau kita perhati, contoh ayat yang keempat kan. Uh, Nisa satu perkataan. Sodukotihin satu perkataan. Kan? Ha, uh, lepas tu nihlah satu perkataan. Ha, uh, kalau tengok dekat tadi, hani'a ah tu satu perkataan. Macam mana kita nak tahu? Uh, dekat sini juga sebenarnya, ha, uh, ada juga hukum yang menarik juga iaitu hukum Uh, wajib mutasil. Ha, kenapa mak wajib mutasih? Sebab dia adalah dalam satu kalimah tu, ombak rindu ha, ataupun tanda mat itu bertemu dengan Hamzah. Itu ha, perkataan dia, hani a ah. kita tak boleh berhenti dengan hani, ha, hani ah. a ha, itu mak wajib dia kena ambil sekali Hamzah. Tapi kalau mak Jaiz, ha, sajalah sebut ni kan, dia tak perlu pun ambil Hamzah tu, dia boleh berhenti dekat tanda mat tu sahaja. Ah ha, itu beza dia membezakan dia kenapa mari a maria hamzah tu kena ambil sekali nah ha, begitulah okey jadi berapa harakat sebenarnya hani a maria ni berapa harakat sebenarnya hani am maria tadi tadi dah baca berapa harakat tu lima Ah, ha, jawapan dia wajib mutasir tu jawapan dia empat atau lima harokat. Ha, empat atau lima harokat. Ha, dan insya Allah nanti saya akan kongsikan ada beza bila kita nak berhenti dekat Hani A ah tu ataupun Mari dengan Anissa An dekat atas. Tapi dua-dua tu adalah mat wajib mutasil. Namun ada perbezaan bila kita berhenti. Ha, Wallahualam. Oh, baik, seterusnya so, kita nak panggil lagi satu pemanggil kita daripada Ani, ah, wakil daripada Rawang Selangor pula. Ah, wakil, ah, di, okay. Puan Rohana Abdul Syukur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, sila dengan bacaannya. Terima kasih. Assalamualaikum, Syazah. Waalaikumsalam warahmatullahi Okey, sila. A'udzubillahimina syaitanamu بسم الله الرحمن الرحيم وآتوا النساء صدقاتهم فإن طيبنا لكم عن شيء من نفسه waquluhu hayyun okay. am mureed okey cuba ulang sedikit a uh, ulang sedikit dekat soduqatihi soduqatihi ah ha, wa atunisadu ah ha, berdiri dekat hmm. ni lah tu okey وَأَعْتُنْ شَاءَ فَضِحَاتٍ بَنِحْلَةً Tak cukup nafas. <laughs> oh tak cukup nafas. Okay, tak apa, tarik nafas, uh, lajukan sedikit uh, ni. rhythm dia, uh, lajukan sedikit speed dia tu. Huh? wa okay. atun nisa asdaqatihin lanihla okey hasanakallah wa taqallahul terima kasih ustazah okey sama okey okay, alhamdulillah okey yang pertama tadi um, secara keseluruhan dia alhamdulillah ha, bacaan dengan tertib okey apa yang kita boleh gilap adalah dari segi ha pedas Okey, ha pedas dekat nih lah. Nih lah. mula-mula okay, tadi dibaca dengan macam tak dengar sangat hal tu. ha tu. dengan nih, nih. Ha, dia macam tak tak keluar lah pedas dia tu. Ha, tapi bila dah ulang tadi dah cantik. Nih lah. Okay, apa beza ha simpul dengan ha pedas? Ha, tempat dia dekat mana? Siapa ingat? Haa. Ha, kan? Oh ni, ni. Ah, ha, ha sini, ha sini. Oh. Ha. ha pedas sini? Tak, ni sini. Ha pedas ni. Hmm. Okey, ha biasa? Oh, ha, semua semua sebut kat sini ni. Oh, sudah. Ha, semua kata kat perut. Ha, sudah dah lah. Okey, jadi ada ke pendapat yang mengatakan ha simpul dekat perut? Ah, ha, komen, komen. <laughs> Okey. Jom. Hal pedas dekat tengah halkum. Okey, kerongkong ataupun halkum ni ada tiga lah. Ha, di bawah, di tengah dan di atas. Ataupun orang panggil pangkal, tengah, hujung. Bawah, tengah, atas. Sama je. Hal pedas di tengah. Ha, semua tahu tadi dah betul tapi hal simpul tu ayoyo. Ah, ha, bukan dekat sini, bukan dekat sini. Tapi di pangkal kerongkong. Dia kerongkong juga. Ah, ha, tak ada dah huruf selain bawah ni, tak ada. Ah, ha, tak ada. <sipun> Jangan gitu. Paling-paling ha, ada pun dekat sini saja, start dia. Comel je. Ha. Okey, eh? boleh? Ah, so uh, ha biasa dekat sini ha biasa tu yang kita selalu guna lah hari haiwan ha. dan ha pedas ni jarang kita guna tak ada pula hari ni hari apa oh hari ni saya tengok haiwan ha, tak ada ha, okay. so kena bezakan sebab dia apabila ha dan ha pedas ini bila kita tertukar maka tertukarlah maksud yang sebenar wallahualam insyaallah hmm. ini antara benda yang kita dah tahu macam dengar macam ha bulat ha bulat tapi bila nak praktikan dalam bacaan al-Quran tu mungkin kena praktis lagi ah, ya, untuk biasakan bagi tune macam mana daripada uh, daripada ke sini, ke, sini <laughs> ke tempat asal insya-Allah. Baik jaga kurma dah. Ya. Uh, selepas ini kita nak berehat dahulu. Teruskan bersama kami dalam Assalamualaikum. Kita jumpa selepas ini insya-Allah. Alhamdulillah kembali lagi kita dalam Assalamualaikum. Seperti biasa setiap hari Sabtu kita akan mempelajari Uh, baca mengaji bersama insyaAllah Dan siapa yang nak buat panggilan Boleh hubungi kami di talian 0322760144 Dan dalam masa yang sama Anda boleh saksikan secara langsung Di TikTok kami Dan juga di Facebook uh, Bila sebut pasal Facebook ni Ustazah ada uh, Saya tertarik sikit dengan soalan ni Daripada Umisha Hamzah Dia kata nak tanya Ustazah Adakah rentak bacaan kita itu Dikira taranum Sebab Ustaz ngaji saya kata Bacaan saya seperti bersyair Saya tengah membayangi Macam mana bersyair tu lenggo dia tu sebenarnya dia macam ni jap. Ya. <laughs> Terong kan? fikir kan? mungkin oh, oh, mungkin, mungkin menarik dia menarik soalan tu. Ha macam <coughs> tu Ustaz sebab kalau ikut kan taranum yalah bukan taranum dia macam orang kata apa tu? bacaan yang ha. dalam solat tu apa term dia Ustaz lupa pula Allah. Murattal. Ah, murattal Sebenarnya itu dikira dia, dia uh, okey okay, kita jawab terus uh. sikit kan. Uh, sebenarnya uh, suara kita ni sebenarnya dia lagu sendiri. Hmm. Ah ha, lagu yang tersendiri lah, maksudnya setiap orang ni dia ada Moratal dia. Ah ha, macam bahasa mudah dia ada moratal dia. Kalau taranum dia ada dua, satu moratal satu mujawat. Ah ha, mujawat yang orang buat pertandingan tu, yang kita oh, tengok dekat tv tu kan, ha, pertandingan yang memang ada markah tu. Tapi moratal tak apa dia hmm. tu mujawade. Mujawad. Wadah. Ha, kalau muratal ni yang biasa yang kita ngaji ni pun dikira juga muratal Cuma mungkin kita tidak mengikut muratal hijaz ke, nahuan ke, soba ke. Ha, gitu. So bolehlah. Cuma mungkin sebab ustaz kata kan ha, mungkin uh, dia baca tu mungkin ada panjang-panjang yang tidak sepatutnya kot mungkin. Sebab kita tak tahu macam mana pembacaan puan yang tadi. Ha, puan ataupun tuan tadi. Ha, jadi tak apa, boleh cek balik, dengarkan balik. Kenapa hmm. dikatakan syair tu? Ha, cuma memang itulah dia punya, kita semua ni sebenarnya ada intonasi uh, intonansi yang tersendiri lah. Lagu sendiri hmm. sebenarnya. Ha, cuma tak ikut je hijaz ke, nawan ke, soba. ke. Hmm. Allah alam. Allah alam. Tapi yang penting maknanya uh, Walaupun uh, Apa tu orang kata bacaan lagu kita tu sendiri Tapi yang penting tajwid tu kena betul yes. Dan mudah-mudahan kita lancar lah kan insya hmm. Allah. Mungkin sedikit lah Ustazah Sebab um, memandangkan um, Saya terfikir daripada tadi Macam contoh Untuk nak bagi elak Yang pantulan-pantulan yang tak tepat tu Contoh macam huruf ha, H uh, Nih, takut nehela. Oh, okay, saya boleh terangkan. Hehehe tu oh, okay. <laughs> ada hehe. Ada Okey Okay, baik. Uh, lantunan yang tidak sepatutnya uh, tahu tak lantunan yang tidak sepatutnya hmm. uh, okey kan uh, dalam Quran ada huruf, ada lima huruf sahaja yang dia melantun. Ha, melantun, kol-kolah. Ada lima huruf sahaja. Baju dah kotor. Bajim dal kofto. Dia je ada bila dia mati. Abu aje ada akok atok. Yang lain tak ada. Tapi ramai yang silap buat contoh nafsa nihla oh. kan kenapa jadi begitu antara banyaknya do pun sama fadla okey kenapa oh. jawapan dia satu je satu je jawapan dia sebab tidak meletakkan pada makhraj yang betul nah kalau kita letak pada makhraj yang betul insya-Allah dia tak akan melantun Ha, kita kena bahasa kami suka guna Letak betul-betul Ataupun parking betul Sebelum kita masuk ke rumah orang lain hmm. ha, Contoh Nih Nih lah ha, Jangan Nih Kita tolak balik hmm. Nih lah Tak Nih lah ha, Maksudnya kita Kita layan lah ha, kita, Begitu So uh, Lantunan yang tidak sepatutnya ini nama dia adalah tawallud. Oh, tawallud. Istilah, istilah. Okey. Ah ha, istilah. Ah ha, kalau, oh, tertawallud lah. Maksudnya, termelantun ah. yang tak sepatutnya lah kan panjang. Okay. Ha, tawallud tu maksud dia uh, lantunan yang tak sepatutnya. Ha, so, istilah dia bahasa lain tawallud. Nah, ha. Okey. Hmm. Baik, Masya Allah dan uh, maknanya selepas ni apa tawallud. Oh, uh, ah selepas ni kita dah boleh uh, jaga sama-sama. Maknanya kalau lepas ni kita ada terpantul ke apa ke, maksudnya mungkin kita ada lah tu. Ah uh, masya-Allah. Baik dan sekarang ni kita uh, mungkin nak raikan bacaan daripada rakan usrah kita insya-Allah. Daripada tadi kita meraikan pendengar dan juga penonton daripada rancangan kita ni, kita nak raikan pula rakan usrah kita insya-Allah. Kita mulakan dengan puan insya-Allah untuk bacaan ni. Assalamualaikum. Nama saya Nur Afifa uh, binti Mama Isa daripada Kajang. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atun nisa nanih lah. Okey, kita cantikkan lagi. Wa ha, atun nisa. Ah, dengar dua harakat dekat tun nisa. Wa atun nisa nanih lah. Nihla. Nihla. Ha, sikit lagi buka sini. Nihla. Nihla. Ah ha, gitu. Fa inti benalakum an syai'im minhu nafsa. Fakuluhu hani amriya Sadaqallahul azim Okey, Alhamdulillah Okey, baik Yang pertama sekali ha, Kalau kita tengok dibaca dengan tertib lah Satu-satu kan Okey Okey um, wa tun nisa wa tun nisa siapa tahu dekat situ hukum dia apa ha, ada yang teka wajibul gunah okey belah sini teka wajibul gunah juga mak badan wa dekat tu wa tun nisa tun nisa okay, ada lagi tak nak teka Ha, ubah fikiran pula. Nah, ha, ubah fikiran pula. Ha, tadi wajibul ghunnah lepas tu pelik kan Ustaz Asyik tanya tak tak habis-habis lagi ni. Ha, dia diubah fikiran alif lam syamsiah. okay antara alif lam syamsiah dengan wajibul ghunnah uh, berat yang mana lagi? Wajibul ghunnah pula. Ha, tukar pula. Ha, saya takut juga nak tanya lagi ni. Takut tak habis segmen kita. Okey, baik. Jadi penonton yang dirahmati Allah sekalian, cuba tengok dekat wa'atun nisa. Okay, kalau kita perhatikan dekat situ, ramai dah yang mengetahui bahawa bila nun mati ataupun mim mati, yang bersabdu, eh mim mati pula, nun yang bersabdu dan mim yang bersabdu, kita kena dengung dua harakat iaitu wajibul gunah. Betul? Okey, namun di sini dia bukan wajibul gunah sebab apa? sebab ada alif lam di sebelah tu Ha alif lam huruf yang ketiga dia ada nun yang bersabdu ataupun alif lam huruf ketiga ada huruf yang bersabdu ha ni sajalah sebut kan okey nama dia hukum dia adalah alif lam syamsiah ha di bawah lam ta'rif ta ha ada satu lagi alif lam qamariah lain pula alif lam syamsiah kita masuk kepada huruf yang ketiga dan disebabkan kita jumpa dengan huruf nun yang bersabdu maka kita kena de dengung dua harakat ha kan ustazah ha lemak banyak sangat ni hukum-hukum ni kan alif lam syamsiah hmm alif lam syamsiah kena dengung dua harakat dekat situ sebab huruf nun ah ha, bukan sebab alif lam syamsiah kena dengung bukan tapi sebab dia huruf nun bersabdu. So kena baca wa antun nisa. Ha macam tu. Okey. Okey, wallah alam. Hmm. alhamdulillah. Baik. Alhamdulillah, Dah kanan kita dah selesai dan kita nak raikan pula rakan usrah kita di bahagian kiri kita insya-Allah boleh perkenalkan nama dan dengan bacaan ini insya-Allah. Assalamualaikum. nama saya Siti Azlida Ibrahim. But, eh? ah, سيلا, سيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآتوا النساء صدقاتهن نحلة fa in an shay'in okay, minhu nafsan fakuluhu haniin am marii'a sadqa alhamdulillah Okay, bila dekat hujung-hujung ni alhamdulillah lah biasanya dah elok tapi dalam hati tak kalau saya baca orang first pun saya elok. <tapi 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 tak ada lagura. Okey, jadi alhamdulillah uh, dibuat dengan baiklah. Eh, dibuat dengan baik. Uh, boleh gilap dari segi kita panggil infak uh, hakiki untuk bila kita dengung, kita dah nak bersedia pada huruf yang selepas uh, nun mati ataupun tanwin itulah. Ha, uh, tu biasa. <coughs> ada orang tanya ifa hakiki ni dia dia macam mana sebenarnya? Okey, ifa hakiki kan dia ada 15 huruf. Ha, jadi 15 huruf tu sebab tu kita kata 15 dengung yang berbeza sebab kita standby dekat makhraj yang berbeza. Ha, begitu. So, kita kena tahu makhraj tu. Contoh huruf shin, makhraj dia dekat mana? Siapa ingat? Ah, kata macam ni pula Shin. Ah, tadi ha dekat sini, Shin dekat sini. Ah sudah. Ah, Nak nangislah ni. Ah, okey, tak ada. Ah okey, Shin. Okey. Cuba kita buat macam ni. Ash. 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 Okey, sekarang ni bayangkan sekejap lidah kita. Ah, kita buat ash. Okey, cuba rasa lidah kita pergi mana. Ah, tu cara dia. Ha, rasa tak? Ah, Ash. lelangit. Ha ah, macam tu. <laughs> nak disrupt ni. Okey. Uh, antara lidah kita tu kan. Hujung, tengah, depan. Okey, yang mana satu yang dia naik? Cuba buat lagi sekali. Ash. Ha kenapa saya pejam mata tu? Sebab kita nak fokus dalam lidah ni. Ha nak bayang. Ash. Ha tengah, eh, hujung, tengah pangkal hujung uh, pangkal tengah hujung mana satu belakang tengah depan mana satu yang naik ah ha, dekat rumah buat juga rasa tengah okey tengah ya yeah. ah okey so dekat sini majoriti semua kata tengah so jawapannya Betul lah. <laughs> Tengah Ash ha, Jadi kita tahulah bahawa Bila nak buat huruf Shin Dia pergi kat situ hmm. Ha, sebab tu lah Kalau kita tak tahu Sebab Ashahadu Ashahadu Kita ter Tawalut tadi Sepatutnya Patutnya ashadu. Cara dia Kita betul-betul Ah ni Allah terima kasih. <laughs> ah kita betul-betul letak uh, lidah oh, kita ni ah kita tak apa bayangkan lidah kita ni kan. Kan dia naik tengah kan. Kita betul-betul letak asyhadu ah baru kita pergi kat rumah orang lain. Asy asyhadu asyhadu ash -hadu. jangan asy -er. Ah hmm. jangan turun cepat sangat. Ah tu maksud dia. Okey. Ah wallahu alam. Aku penting untuk kita nak tahu makhraj tadi mari insyaallah dan ah sekarang ni kita ada pemanggil seterusnya yang dah bersama dengan kita Sebab iaitu apa? tuan Ismail Maisa daripada Sungai Buloh Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ustazah dan semua Masya Allah Masya Allah, ha? Allah Ini memang orang kata tak Orang yang, setia Ya orang yang setia Rasa dia pun dah macam famous Macam ah. di TV lah Masya Allah Selalu baca <laughs> Alhamdulillah Boleh silakan dengan bacaannya tuan Okay terima kasih <coughs> Assalamualaikum Ustazah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ha. Sila-sila tuan Ismail Ya yes, terima kasih أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وآتوا النساء صدقات إن نحلة وإن لكم أن Assalamualaikum okay, okay, sama Okey sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey baik. Alhamdulillah Tania, Tuan Ismail. Okey apa yang macam biasalah ha Tuan Ismail memang baca semangat sama. dan apa yang kita boleh ambil sama-sama pada hari ini pada huruf nun yang mati. Ha dekat Syai'im minhu. Syai'im minhu. Okey, nun mati yang ada tanda C terbalik dekat atas tu kan. Okey, simbol ni pun main peranan lah. Ha, insyaAllah. Okey, dekat situ kita kena baca jelaskan nun. Betul? Okey, nun mati bertemu ha, agak-agak dia hukum apa? Ha, hari ni Ustazah tanya je banyak kan? Ha, tak suap sangat? Ha, tak apa, bila dia kita tanya ni dia... Kita berfikir sikit. Ha, kan? Okey, jawapan dia betul lah. Izzahar halki maksud dia adalah kita jelaskan uh, nun tersebutlah uh, dengan bahasa mudah. Jadi tadi terbaca dengan minahu. Oh. Uh, bukan dengung. Uh, tawalut. Uh, termelantun. Tak sepatutnya. Ah uh, minahu. Patutnya minhu. Min. Min. Okey, cuba kita buat an. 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 Okey, lidah kita rasa pergi mana? Okay, lidah hujung ke tengah ke? Yes. Lidah hujung kita rasa naik ke atas bahagian depan tu kan? Pun dah cukup dah kalau kita rasa macam tu. Ah. Dan letak dekat situ baru kita masuk dekat hu. Min hu. Min hu. Jangan minahu tu yang menjadikan dia melantun yang tak sepatutnya tu. Hmm. Ha okey minhu minhu. Okay, yang last sekali adalah qatihinna nihlah. Bila mana huruf yang berbaris bawah, kita letakkan dia sebagai ai. Sebagai ai. B T C G. Okay, sebab apa? Sebab kadang-kadang bila nihlah, kadang-kadang kita buat nihlah. Hmm. N E. N E. Ah ha, itu yang tak best. Ah ha, nihlah. Nihlah dengan nehlah. Beza tak? Beza. So baris bawah dia tak ada I. Ada I je semuanya. Ha, nihlah. Ha, alam. Hmm, kena kena praktis lagi sebab ada daripada Facebook kita kata saya dah banyak kali cuba tak tahulah anak selalu tunggu mungkin dah tua lihat. Ha, ah, masya-Allah. <laughs> Tapi tak Alu apa. Ziddi. Oh, oh tak apa-apa insya-Allah kita boleh usaha lagi insya-Allah. Dan ah ni pemanggil last untuk sebenarnya kita nak berehat ni daripada Kampung Setiawan Manjung Perak. Uh, Tuan Zulkifli Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah apa khabar? الحمد لله فذا الحمد لله سيله لله سلو سلو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وآت النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا fakulu hani ammaria sadaqallahul azim sadaqallahul azim sama-sama alhamdulillah okey uh, tuan zulkifli ha uh, bacaan yang baik rasa uh, mungkin ni pertama kali kot saya melihat ha uh, okey jadi alhamdulillah uh, kalau tengok bacaan tadi bagi saya dah cantik dah Ha dah cantik dah. Dan kita tambah ilmu lah hari ni. Bila mana kita jumpa dengan ta marbutah. Ha ta marbutah adalah dekat qatihin nihlah. Jumpa tak nihlah? Okey, itu nama dia ta marbutah tu. Ha sebab apa marbutah? Maksud marbutah tu tutup. Ha ta yang biasa yang macam tu, titik dua tu, ha boleh bayang tak ta tu? Ha itu nama dia ta maftuhah. Ha, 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 ha. ha. Okey, yang buka tu maftuhah. Ha, tak buka. Sebab apa dia panggil nama ta marbutah? Sebab dia tertutup. Ha, dia macam ta tapi tertutup. Jadi apa yang saya nak bagi tahu kat sini, ta marbutah yang ada titik tu, bila mana dia dimatikan, dia akan berubah jadi huruf H Ha. Ha, ini pun ramai kadang-kadang yang terlepas pandang. Ha, okay. Bila kita berhenti dekat ta marbutah. kita kena jadikan ha. Sebab tu dekat sini kita tak baca nihlat. Hmm. Ha, cuba tengok tu. Qatihinna nihlah. Kita tak baca nihlat. Ha, okay. Tapi kalau ta yang buka tu, jangan pula ubah. Ha, tetap dia jadi ta lah. Ni tak ada masalah. Ha, dia tak berubah. Tapi yang berubah, yang Ta marbutah sahaja. Bila kita sambung. Dia menjadi ta. Contoh saya sambung dekat sini. Nih la tan Dia tetap jadi ta. Tapi bila berhenti. Nih lah. Dia jadi ha biasa. Ha bulat. Bukan ha pedas. Wallahu'alam. Hmm, ni ada orang tulis dekat Facebook kita. Buto berhenti jadi hasimpul. Ha, Betul. Masya Allah. Baik, terima kasih kepada pemanggil-pemanggil uh, kita. Dan juga rakan-rakan usrah kita. Tapi kita nak berehat dahulu. Selepas ini kita sambung lagi. Mungkin bagi sesiapa yang baru menonton. Ataupun baru join di Facebook live kita. Kita sebenarnya sedang mengkaji. Ha, macam mana nak perbetulkan bacaan kita. Surah An-Nisa ayat keempat insya Allah. Selepas ini ada banyak lagi kita nak belajar. Jangan ke mana-mana. Kita jumpa selepas ini. Insya Allah. Bertemu lagi kita dalam Assalamualaikum. Ha, tadi Ustazah ada terangkan sikit huruf tamah kan. Uh, ha, Ustazah pun dah dah tuliskan kepada kita sebab mungkin ada yang macam rasa macam pernah nampak tapi macam nak kepastian lagi. Ah ha, bersama dengan kita insya-Allah akan menerangkan tentang huruf-huruf ni insya-Allah. Silakan Ustazah. Okey. Tara. <laughs> Tara. Okey baik. Ah Okey, dekat depan saya ni, uh, saya dah uh, tuliskan. Okey, uh, ini berkenaan tentang tamarbutah. Mana satu tamarbutah? Ah, ni. Ah, ni. Ah, ini yang akan menjadi persoalan. Okey, yang atas ni tamaftuhah, sekadar ilmu sahajalah. Okey, yang atas ni dia tak ada masalah. Ah, ni apa ni? Ini maksudnya bila kita baca sambung. Ha, ini maksudnya bila kita wakafkan. Uh mm -hmm. okay. So yang atas ni tak ada masalah. Dia tetap jadi diri dia. Sama. Ha, sama je. Okay. Yang menjadi kadang-kadang uh, kadang -kadang kemuskilan pada huruf yang bawah lah. Kita marbutah bila dia dalam situasi yang kita baca wasol. Maksudnya baca sambung bacaan kita. Dia menjadi tah. Bunyi dia ta, ta, ti, tu. Sama lah macam atas kan. Hmm. Tapi bila diwakufkan, dia jadi ha. ha. dia jadi ha. Okay, saya ada satu ni lah. Uh, satu, kita panggil apa? Satu analogi. Uh, okay. Okay. Saya tak melukis tak lawa sangat. Tapi meh saya tunjuk. Okay, contoh eh. Hmm. Bayangkan ni, sekarang ni dia berjalan-jalan dia pakai spek. Okey. Okey. And then kalau orang yang pakai spek, bila dia nak rehat, bila dia nak tidur, adakah dia pakai spek? Tak. tak. So dia berubah, dia akan berubah. Ha ni, dia akan kan tadi ada spek kan? Ha. So dia buka spek dia, letak tepi. So dia jadilah ha. Faham tak? Ha, saya sajalah buat ha ni. Boleh je buat ha simpul macam tu. Ha kan dia banyak bentuk. Hmm. Ha ni pun ha bulat juga. Okey, so maksudnya waktu dia berjalan, dia menjadi ta marbutah. Tapi bila dia berhenti, dah wakaf, dah rehat, bukalah spek ni. Ha, bila dia dah buka spek, jadilah Ha saja, ha simpul, tak ada dah speknya. Ha sebab dia dah berhenti. Ha begitu. Wallahualam. Oh, selepas so ni <laughs> boleh boleh ajar anak-anak kita kan. Ha kalau nampak ni buka spek jadi ha apa? <laughs> Senang sebenarnya, masya-Allah. Dan sikitlah ustazah sebab rasanya macam dalam Al-Fatihah kita ni akan banyak kita jumpa bukan banyak kita akan paling susah yang walau bos. Sebab oh, okay. ada setengah dulu waktu kecil-kecil kita belajar kena sing walau ah, macam tu ataupun sebenarnya tak yah gerakkan bibir tu lidah oh, okay. aja macam mana ustaz? Okey oh, okay, baik ini. alhamdulillah terima kasih. Kak Azwani ayah. Nah, tanya soalan yang sangat-sangat bagus. Okey untuk huruf dha ini antara huruf yang kita panggil paling sukar lah sebenarnya. Eh. Okey, huruf dha makhraj dia adalah lidah kita kita akan Uh, sentuh di bahagian atas ni. Okey. Dan tadi soalan adakah mulut kita kena sengit sekali? Sebenarnya tidaklah. Main peranan kita adalah lidah. Namun bila kita menyengitkan, memang dia akan bergeraklah sikit. Ah ha, cuma bukanlah memang sengaja ha, sengit kan? Ha. So apa dia? Lidah tepi yang ha, saya ni boleh cakap ya Contoh, ha. bayangkan hmm. lidah kita boleh angkat sama ada kanan lidah dia sentuh daripada uh, kita panggil gigi taring ke belakang. Ha, itu kalau dalam buku lah kan maksudnya teori dia. Walad ha, walad belah kanan. Ha, cuba kita try sajalah walaupun tak boleh lagi belah kanan sahaja kita bawa lidah kita ke kanan. Walad satu dua mula. Walad okey. Cuba pula belah kiri pula. Walau Walau Okey, baik Siapa kat sini golongan kanan? Saya kanan Oh, saya kanan ah, Kanan ah, Okey, kanan Okey, siapa yang kiri? Hmm? Ah, yang tak angkat ni mesti tak tahu <laughs> Tak boleh, Ustazah Tak boleh Okey Siapa yang tak boleh Allah ni maha kasih kan So, kalau tak boleh Solusi dia adalah Pak Hmm. Maksudnya bukan depan. <laughs> Tapi kanan dan kiri serentak. serentak. Wow. Ah, Maksudnya sekarang ni kita ada tiga cara. Kanan atau kiri atau kedua-duanya sekali dalam waktu yang sama. Walabdo. Satu, dua, mula. Walabdo. Yes. Ah. Dah hafal kan walad dolin, ha. jadi terus nak habiskan. Okay, walad, walad. Okay, uh, cuma saya nak uh, pesan sedikit lah. Okay, apa yang saya pernah jumpa, uh, makrosh tu ni sangat-sangat penting. Kita terus masuk dekat sini, okay? Uh, sebab al-fatihah tu adalah rukun solat kita. Okay, ada yang dia tak masuk sini, dia masuk wala bedo. Salah tak? Salah. Ah, ha, patutnya kita masuk dekat sini. Wala to, wala to. Ah, ha, okay, last Wala to. Okay, wallahu a'lam. Masya mm -hmm. hmm. Allah, terima kasih saya ramai yang terhibur dan ada yang cakap. Uh, sangat terbaik analogi yang tadi yang tak buta tu sebab tak terfikir. Boleh guna analogi ni. Mohon uh, izin guna. Boleh, sila. Insya ha, sebarkan sebar-sebarkan insya Allah. Baik, seterusnya kita nak raikan rakan usrah kita seterusnya untuk mengalunkan bacaan insya Allah. Assalamualaikum, saya Ida Syazrina Ibrahim. saya akan mulakan ya. A'udzu Bismillahirrahmanirrahim. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا okay, <laughs> فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا Fakuluhu hani amma ri'ah. Sikit lagi. Fakuluhu ha, hani amma. Fakuluhu hani amma ri'ah. Salakallahul azim. Okey, Alhamdulillah. So, dekat situ lah kita panggil apa? Dengung. Dengung. Uh, kurang cukup sikit uh, okay, So dia adalah uh, Lahanul khufi lah Tak cukup dengung tu uh, So kita ubah balik tadi uh, Dah cantik lah tu uh, InsyaAllah uh, InsyaAllah okay. Alhamdulillah Bacaan ni Betul lah kata Ustazah Dia makin lama dia macam Makin okey uh, Alhamdulillah ah. Maknanya berkat daripada guru kita tu Membuatkan kita dah dapat belajar sesuatu Kita apply Alhamdulillah Dan seterusnya kita nak raikan juga uh, Rakan usaha kita Jam terakhirlah ni kan Jam uh -huh. ha, terakhir ha, Silakan Taranum Nahuan boleh? <mess> anyway, okay. okay, sila. Saya Nur Hashimah binti Hanbali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atun nisaa'a sadqatihinna nikhlah. Fa in taqibna lakum Okey ulang Fa in taqibna lakum shay'im min hunafsa unafsa Okey uh, cuba sikit lagi fa il fa il tib fa tib فان طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا dan Allahul Azim. Okey alhamdulillah. So suara vibrato tu sebab nervous ke? Ah. <laughs> Okey teringat dulu-dulu. Ah dulu-dulu lagi kan. Ah waktu tu sekolah rendah saya masuk nasyik. Ah jadi solo waktu tu. Kemudian suara saya jadi vibrato lain macam tau. Ah lepas tu ustazah lepas tu dia lah. dia kata Hmm, suara vib vibrate semula jadi eh. saya berkata bukan ustazah tapi saya nervous yang teramat. Ah, jadi vibrate <tuk> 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 Jadi dengar tadi tu <tuk> mengimbau kenangan lalu. Ah, mengimbau kenangan lalu. Okey baik. Jadi apa yang kita tengok dekat sini <tuk> yang pertama sekali uh, bila kita nervous tu Okey. Memang nafas kita akan jadi pendek. Betul tak? Rasa pendek tadi kan? Ha okey. yang kedua tak apalah kita kita tarik nafas jelah. Ha tarik nafas kita tenang-tenang. Okey apa yang kita boleh belajar dekat sini adalah uh, minhu. Okey dekat huruf nun izhar kita jelaskan uh, tawasud dia. Minhu naf. Ha, uh, cuma tak boleh lebih lah. Minhu. Itu uh, tu jadi dengung minhu minhu okey dan last sekali saya sebut lagi sekali ifa hakiki uh, so ifa hakiki ni memang uh, memang selalu kena sebutlah sebenarnya uh, sebab dia antara yang sukar juga untuk dibuat okey ta uh, makhraj dekat hmm. sini lidah kita uh, tolak di di belakang gigi uh, kapak atas ta uh, cuba ta To, Okey, bukan macam ni tau. Bukan to, Ah bukan. Tapi lidah je pergi to, to, Ah kita tak muncung kan? Okey, cuba Toh. kita buat pula. al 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 Okey. Ah jangan jangan lepas, jangan <tuh> <tuh> al. tahan dulu. al al Ah saya nak nak bagi kita panggil itu asas dia. Ah lepas tu barulah dia ada sifat lantunan kan? alto. Ah, Al Al ha, bau lepas. Alto. Alto. Ah, Al ha, macam tu. So, bila mana kita nak masuk uh, bila info hakiki tu kita dah nak standby ke situ. Fa'il ha, Ah, cuma kita tidak menekan sangat. Dia macam dah eh, eh agak ha, sini. Fa'il ha, Ah, sebab kalau kita terus masuk ke sini dia akan jadi fa'il macam oh. ani nak dengung. fa'il. Ah, dekat dekatlah tu yang bunyi tebal dah sebab kita dah nak masuk sebenarnya. Ah, sebab pangkal hujung ni huruf tebal, hu, uh, lidah hujung kita hujung kat pangkal ni, ni kat belakang ni, uh -huh. dia dah naik sebenarnya. Ah, tanpa kita buat pun. Uh -huh. toh memang lidah kita memang dia naik kat belakang. Ha wallah Yang penting jangan kita fight. Uh, ha, dengan bunyi tak macam boleh lah. Pula, ya. <laughs> <laughs> Masya Allah. Okey, seterusnya kita ada pemanggil yang seterusnya Tuan Osman Ahmad daripada Kampung Tasik Ampang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Masya-Allah. Apa khabar? Tak uh, kurang baik saja suara serak. Oh, oh. suara serak. Ha ha ha. Okey, tapi cubalah khabar. yang terbaik eh. Ya. Insya-Allah. Insya-Allah saya cuba. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء Assalamualaikum. Uh, Cik uh, Cik Osman. Masih di sana? Okey, baik. Mungkin uh, terputus Tapi tak apa Mungkin boleh buat panggilan yang seterusnya Sebab tadi uh, Yang pemanggil kita pun Tuan Ismail Ma'isa pun Daripada dah call tu Dia pergi kat Facebook pula ha, Dia kata terima kasih oh, Ustazah di Atas komentar pembacaan saya tadi Masya Allah Tak apa mungkin uh, Tuan Ismail boleh uh, cuba buat panggilan semula untuk kita cek bacaan sama-sama insya-Allah. Ah ha, rasanya mungkin uh, sementara kita menunggu tu tadi uh, mungkin ustazah boleh kongsikan sedikit motivasi sebab membaca al-Quran ni memang kita tahu benda tu amal yang berpahala masya-Allah tapi kadang-kadang rasa malu tu lebih tinggi khususnya mungkin di antara ialah ibu-ibu yang kita ada fasa penghijrahan jadi macam mana nak rasa bangkit semangat untuk tak rasa malu belajar al-Quran tu. Okey alhamdulillah uh, soalan yang Sangat baik. Ha, tapi saya rasa saya bukanlah uh, pakar sangat kan untuk ber, bercakap berkenaan itu. Namun saya akan kongsikan sedikitlah apa pengalaman yang ada bagi orang yang malu dan mungkin berusia. Uh, so antaranya adalah uh, ada pelajar yang memang Uh, kalau kalau dekat kami pun memang ada golongan selebriti yang mengajiskan ni uh, namun macam mana untuk mengelak daripada malu tu kita ada pilihan sebenarnya untuk uh, mendapatkan kelas maksudnya kalau kita tak nak secara kumpulan ramai-ramai kita boleh ambil secara personal uh, maksudnya kita seorang guru seorang hmm. uh, dan boleh nak pilih online saja ikut waktu dan apa yang saya nak kongsikan adalah ada seorang pelajar. Ada beberapa pelajar yang mana pada asalnya dulu, dia sangat sibuk bekerja lah. Mm -hmm. Dan bila dah pencen ataupun dah berhenti kerja, baru ada rasa timbul tu tapi malu. Mm. Malu nak macam mana nak buat ni kan. Mm -hmm. Dan dia ambil kelas personal, one to one. Dan apa yang berlaku adalah setiap kali dia mengaji, walaupun dah lebih dekat tiga tahun empat tahun mm -hmm. setiap kali mengaji mesti dia menangis. sebab apa Masuklah. dia rasa menyesal sebab selama ni dia dia malu nak start dan uh, dia rasa macam dah terlambat ke nak start mm. ha, macam tu tapi akhirnya dia start yang bermula daripada kosong lah kita kata huruf tak tahu nak sebut dengan betul baris pun masih tertukar panjang pendek dua harokat pun masih belum lagi tapi apa yang dia buat dia dia tepis je. Nah ahli keluarga kata eh kau ni dah tua baru nak belajar dia tepis. Ha ah, dia ngaji ngaji last sekali akhirnya alhamdulillah dia dah boleh baca sendiri. Masya-Allah. Ha dia dah boleh baca sendiri dah kenal dan dia dah tahu kalau dia tersilap baca, eh saya silap lah Zaza. Ha, dia ulang balik. Ha, jadi, um, begitulah antara yang saya boleh share. Ha, Wallahualam. Kadang-kadang, ialah Zaza, bila kita dengar kisah inspirasi macam ni, memberi inspirasi juga mudah-mudahan di ha. luar sana kan. Walaupun kita um, tak kisahlah muda ataupun tua, tapi sebenarnya belajar Al-Quran ni adalah satu benda yang kita... ...perlu teruskan walaupun Betul. mungkin ada rasa malu dan sebagainya. Baik, untuk pemanggil yang terakhir kita uh, uh, iaitu daripada Alustakeda... ...itu Tuan Muhammad Iqbal Azimi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Kak Azwani dan Ustazah. Apa Masya Allah. Apa? Ya, Masya Allah. Apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah, sihat. Baik, silakan dengan bacaannya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نبتا فكلوه فكلوه هنيئا مريئا صدق الله Assalamualaikum. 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 Alhamdulillah Assalamualaikum Waalaikumsalam Waalaikumsalam Wa ha, rahmatullah kathir Alhamdulillah Penutup yang baik lah ha, Penutup yang baik Okey apa yang saya dengar tu uh, Terjaga lah uh, Dari segi uh, Sebutan huruf uh, Dari segi Sifat-sifat yang ada Okey Dan saya uh, Kita tambah sedikit Untuk huruf ba tu uh, Dekat situ adalah kol-kolah. Aa, yang paling kecil lantunan dia tibana tibana ha sajalah sebut ni okey fa'il tibana ke okay, jangan pula kita buat fa'il tiba ha dia macam ada gap kan Aa, kita tak mau gap tu fa'il tiba ha dia smooth je tibana itulah kalau kolah yang duduk di tengah kita smooth je macam kita naik kereta tengah perjalanan mm -hmm. bayangkan okey okay. okay. Ada ke kita oh. ah, ha, Macam tak semua lah Sebab kita tengah berjalan Fa ha. tibana hmm. ha, Begitu okay. Dan uh, Wallahu alam Dan sebelum Sebelum saya Ni kan uh, Ada satu motivasi yang oh. saya rasa uh, Saya baru teringat okay. Uh, baru je berlaku Yang mana pelajar Azdan sendiri okay. uh, uh, Dia bukan pelajar saya lah Dia pelajar Ustazah Amirah tak siap saya Haa uh. Uh, waktu puasa hari tu pada 23 ataupun uh, malam ganjil lah okay. uh, dia buat tahajud pada waktu tu hmm. Okay kemudian selama ni dia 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 terfikir macam mana al-Quran ni bagi cahaya dekat dalam kubur uh, dia macam selalu uh, persoal macam hmm. macam mana Quran ni ustazah kata Quran ni tolong kita kat kubur Quran ni cahaya kita kat kubur hmm. jadi dia macam kata -kata. macam mana ha. macam mana kan Kemudian pada waktu tu dia tanpa fikir apa-apalah malam tu tak adalah soalan tu datang lagi tak ada. Hmm. Tapi bila dia bangun malam tu dia buat tahajud semua. Tiba-tiba ah -tiba, ini kisah benar ni. Pelajar dan dia dia share. Tiba-tiba al-Quran dekat atas meja dia tu memancarkan cahaya sah. Masya-Allah. Ah ha, dia macam uh, cahaya yang macam dia, dia, tak boleh nak describe tapi cahaya yang sangat luas macam dia macam dia, dia, dia macam terkedu yeah. dan dia kata ya Allah kau jawab soalan aku setelah sekian lama jadi dia rasa macam dia sangat percaya benda tu yang al-Quran akan bantu dia wallahualam Allahuakbar akbar. Uh. ni satu kisah yang penutup yang sangat-sangat <coughs> ajaib juga maknanya al-Quran ni benarlah kalau di, di di apa tu sebagai contoh yang apa tu pelajar ustazah pun ha. ada pengalaman macam tu maknanya ini menjadikan kekuatan untuk kita untuk terus belajar al-Quran untuk umgah kita insya-Allah